cuba bantu beberapa ramai yang boleh bantu lah. Setiap kali hujan lebat, makcik akan simpan barangan di tempat tinggi kerana rumah pasti dimasuki air. Itu kata Mazia Muhammad mengenai situasi banjir kilat yang kerap melanda rumah penduduk di Kampung Baru, Kuala Lumpur. Mazia yang tinggal bersendirian di rumah itu berkata, dia sudah lari dengan situasi berkenaan dan terpaksa dilaluinya apabila hujan lebat berlarutan lebih 2 jam. Dia berkata demikian ketika ditemui selepas menerima kunjungan dan sumbangan daripada pengerusi Yayasan Bank Rakyat, Dato' Nazir Hussein Akhtar Hussein. Turut hadir pemangku pengurus besar Yayasan Bank Rakyat, Muhammad Fauzi Mat Fazil. Kalau nak kira banjir dah tak terkira rasanya, sebab kalau ikut yang bulan minggu ni aja kan selang sehari. Walaupun kadang-kadang dia masuk paras buku lali je pun tetap kena cuci rumah juga lah kan. Yang teruk September gitu. Yang sampai pinggang. Sekarang ni kerap sikit lah banjir. Dulu-dulu tak ada sangat. Agaknya masa tak ada pembangunan lagi kan. Mungkin laluan air longkang pun clear je kan. Sekarang lagi pula area makcik ni daripada main road kalau tengok dia tinggi. Sini dia slope. Jadi dia tertapung kat sini. Lepas tu sana dia naik balik tu, dia tinggi balik. Jadi ni macam ginilah kan. Dekat longkang tepi sungai tu dia ada pintu. Adalah orang jaga kalau agaknya sungai tu overflow kan. Dia orang tutup pintu tu jadi air sungai tak masuk sini. Selamatlah sikit. Kan tak adalah naik tinggi sangat. Naik-naiklah tapi tak tinggilah. Cuma air yang dalam tak boleh keluar lah. Selagi sungai tu tak apa surut kan. Macam tu je lah. Seramai 250 mangsa banjir di Kampung Baru, Taman Maluri dan Kampung Datuk Keramat menerima bantuan kewangan RM200 setiap seorang daripada Yayasan Bank Rakyat. Sementara itu, Nazir berkata pihaknya memperuntukkan RM50,000 bagi membantu mangsa banjir untuk meringankan beban mereka.